Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak memperkenalkan produk baru daripada Maksimat Design. Okay, selepas produk Kad Kahwin Passport daripada Maksimat Design tahun lepas, so tahun ni Maksimat Design akan memperkenalkan produk baru, iaitu jangan salah sangka, ni bukan kad, ni bukan iPhone, ini bukan iPad ataupun apa-apa telefon. Ini adalah keluaran terbaru daripada Maksimat Design, iaitu selepas Kad Kahwin Passport. So ini adalah kad jemputan terbaru versi iPhone. Okay, ini merupakan produk terbaru daripada Maksimat Design, iaitu kad kahwin versi iPhone. Okay, kalau macam yang kita boleh nampak daripada sini, muka hadapan dari kad kahwin ni yang mana menepati ciri-ciri iPhone, ada bahagian slide. Kemudian page pertama adalah ruangan jemputan untuk kita letak isi nama para jemputan dan juga ciri-ciri iPhone juga sendiri. Kita ada letak kat sini icon dan juga touch tab. Kemudian page kedua kita ada peta untuk pihak perempuan. Okey, untuk makluman, ini adalah untuk kedua-dua belah pihak, itu untuk perempuan dan lelaki. Untuk belah dalam kita letak jemputan perempuan, dan yang dekat luar ini page belakang, ini jemputan pihak lelaki. So kedudukan kad ni macam ni. Okay, ini adalah page belakang kad kahwin versi iPhone ni. Kalau boleh fokuskan di bahagian bawah, keluaran design by Maksimat Design Enterprise. Ada contact number dan nombor telefon. Okay, so ini adalah produk terbaru Maksimat Design. Jangan lupa dapatkan daripada Maksimat Design. Di boleh contact sama ada melalui FB Maksimat Design ataupun email maksimat@gmail.com. Sekian, terima kasih.